kikubor bom taksi. Laba pendon kam kotu uju badan. Naka por syaka por kikubor boper boper. Kijumi bech pang uju badan. Empat hakan yang ketiga bamenta. U presiden jokeri Amerika uju badan. Ulakum bakal aman pen iyo kot betu ujungu ha White House. Empat kene kalaja kajing yakan du ujungu berkira uhe boper boper. Kata po White House. Empat hakan yang ke video. Pilar ubanyu iyo ketiga kot bapak du Biden. Katai ke kot kepala pat du Biden. Kalau patai syai pasyai. Bakum no intrip di ketiga kes. Empat un airu kajing kedua empat kajing kubelai lagi. Hasyua bakin mino ya kene ke White House. Nakal yang joki beru kepada anak ketiga kita jangan Biden. Hasyua bu Biden punya kendu ya kini kibreu. Empat kila patai lupa ya u. Empat umday barra ya ketiga kot. Henry ya kajing lang teman jengu. Lek se ulakum bakala. Empat ulakum ra ya ketiga kot. Katum kajing tu nak awak kat kubur ke bapa bapa dari Amerika. Kata ke New York Times. Bahagian yang kajingnya kendu jengu Biden berkiru hek bapa roper. Kamat ke bahagian kamat duk bagi keren. Kadai halor kajing jah kepala jah menkan roterik. Open aja nauri. Empat kata kadai. Halor kajing jah bapa roper. Jom kajing mi, jom kajing yang punya perlu. Empat katum ke kubur ke balami nak ketai ke meeting. Kalau om, jom apa yang kajingnya pun bed jengu Biden berkita keru hek bapa roper. Kamu semalalong kau bersuara tenan. Empat kene kelana berlangsung dari presiden baru menjokari Amerika Donald Trump. Bapa baru kibrukin pai kemat bah. Empat lese kijing sedang mami ikan duk keram pedang upai dan empat kiwi kiwi. Empat kesana penlong iu. Bapa untelot akan next selection. Kublai Shibun.